Selamat malam semua. Kali ini kita berada di sebuah lubuk pada pemilik-pemilik Myvi nak cari spare part, barang mengenai Myvi, meter ke jajan-jajan yang menarik. Jom kita pergi Tora-Tora Motorsport. Baik, nama saya Fizi Hashim. Saya memiliki workshop spesialis Myvi lah. Nama workshop Tora-Tora Motorsport. Lokasi dekat Seksyen 33 Shah Alam. Buka pukul 3 petang sampai 2 pagi. Untuk hari Ahad. Untuk hari Ahad lah. Spesialis. Okey, kedai ni dah hampir 3 tahun lah tahun ni. Sebelum-sebelum ni ada kedai lain dengan buat kat rumah. Spesialis kalau nak cari barang Myvi, Paso, sebab kita buat convert ke Paso lah. Itu kan betul-betul spesialis buat pada enjin lah. Apa barang yang ada dekat kedai ni bang? Kedai kami banyak part-part macam ni lah. Yang merah ni macam Paso Racing. Yang atas tu 06 ASV. So kalau semua body part ada jual kat sini ke? Untuk Myvi lah. Untuk Myvi lah. Paso ni 06, 07 Racing semua ada lah. Ada lah. Macam nak cari sport rim ke, steering ke, aksesori semua ada lah. Jom kita jalan sikit bang. Ada barang-barang rare ke kan? Tu jalan sikit. Barang rare. Yang orang cakap dah nak tunjuk ke kan? stop production. Macam wiper di sport ni. Cuba bang angkat sikit bang. Tengok bang. Tunjuk kat kamera kan. Ni dah stop production ni. Oh dah stop lah production? Dah stop production. Kalau macam ni berapa bang? Ni market pun orang jual 2,000. 2,000 pasang lah? 2,000 sepasang. Tengok condition lah. Kalau ni siap kotak lagi mahal kot. Towing hook di sport ni pun dah stop production ni. Dia jajan-jajan kecil ni memang dah banyak stop production lah. So masih simpan lah. So kalau ada orang nak order, kalau ada orang nak beli, offer harga lepas lah. Okay. So full dia memang kat sini memang full lah. Full depan belakang lah. Depan belakang, side skirt. Kebanyakan sekarang customer senang cari CKD. CKD tu makna dia satu kereta. Pintu, seat dalam, dashboard semua tukar. One set. So biasanya lah. Kalau daripada stock Myvi, kalau nak convert berapa dia orang kalau kos, kalau paling Racing 06, kos siap pasang pun dalam 7,500. Maknanya dah komplit lah dia orang punya kereta. Siap cat ke? Tak siap cat lah. Barang je lah? Barang je. Luar dalam. Luar dalam. Luar dalam? Luar dalam. Siap seat, siap dashboard. Sebab dashboard dia pun lain kan. 7,500 bang 7,500. Yang atas dia, lagi ada lah? Atas ada lagi. Kalau lagi. Macam Racing 08 dalam 8,500. Tapi saya more sebenarnya kat sini pada saya suka buat pada engine bay. Engine bay Okey. So kalau nak mencantikkan engine bay, bolehlah datang dekat Tora-Tora Motorsport. So apa actually yang abang buat? Saya suka mencantikkan. Macam ni wiring pun dah tak nampak. Wiring tak ada, pipe aircon pun dah tak ada. Saya suka buat kelainan. Kalau yang asal tak macam ni dah. Okey, itu in term of dia punya ubah bagi cantik. Betul. So engine pun buat sekali lah. Kalau nak buat pun boleh juga. Okey, daripada enjin biasa kalau nak convert macam ni costing lebih kurang 5-6 ribu lah. Masa ambil dalam 2 minggu hingga sebulan. Tengok pada kerja lah. So macam tadi apa, kalau ada kereta standard kan, daripada standard nak ke macam ni lah. Tapi tu baru cost enjin je lah.
belum yang lain-lain lah. Sekali spray nyembe semua. Okay, kalau korang rasa nak buat Myvi korang rasa yang terbaik, boleh datang ke workshop Tora-Tora Motorsport. Lokasi dekat section 33 Shah Alam ataupun Waze saja Tora-Tora Motorsport terus sampai kat sini.